D TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021. Pecutan baik. Macam mana calon-calon SPM? Okey ke? Ha, rata-rata semuanya cukup gembira kan? Ha, okey. Aku nak tanya kepada calon-calon SPM yang mengambil mata pelajaran menservis peralatan elektrik domestik. Ha, macam mana persediaan anda semua? Okey ke tak okey? Alhamdulillah. Kalau ada rasa macam saya perlukan last minute ulang kaji lah Abang Akmal. Boleh ke? boleh jangan risau sebab kita akan bersama dengan seorang guru. Hu hari ini hu baju biru dia. Ha nak tahu siapakah guru yang saya masukkan ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Alhamdulillah, cerianya cikgu ni. Daripada senyuman kita tahu dah, dia akan memberikan anda keputusan yang cukup sukses. Ah, ini dia. Kita bersama dengan cikgu Adel. Apa khabar cikgu? Apa, -apa baik, Azman. Ya, yeah, cikgu Farahida. Ini rata-rata ramai calon-calon SPM di luar sana ni nak tahulah format uh, kertas bagi mata pelajaran ini dan juga pembahagian markah dia. Macam mana cikgu eh? Macam mana nak dapat keputusan yang sukses ni cikgu? Uh, Memang tepat sekali lah soalan nak kongsi tu. Hari, ha. hari ni saya berada di sini kerana nak kongsikan uh, semua ni dengan murid-murid uh, saya yang calon-calon SPM. Mm -hmm. Bahkan menuduki kertas MPED. Mm -hmm. Kita akan tengok bagaimana uh, format pentaksirannya dan pembahagian markah. Mm -hmm. Supaya kita dapat menjawab soalan dengan lebih bijak dan lebih selamat. Ah, dan kita ha. nak tahu juga cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan persediaan ni ha, untuk calon-calon SPM ni cikgu. Uh, sebelum cikgu nak membentangkan cikgu punya hujah-hujahnya. Wah, wow, hujah-hujah cikgu. Eh. <laughs> Apa yang mereka kena lakukan ni cikgu? Cikgu sebelum ni sebenarnya saya uh -huh. pasti murid-murid saya dan calon-calon SPM tu semua telah pun sedap siap sedia kandir mereka kerana guru-guru uh -huh. empak -guru telah menyediakan murid-murid ini -murid untuk menghadapi peperiksaan uh -huh. dan mereka pun telah buat uh, pentaksiran amali Kerana uh -huh. pentaksiran ini akan banyak membantu mereka okay. untuk boleh guna pengalaman tu dan kita ulang kaji lagi untuk pastikan kita sukses terbaik okey cikgu saya rasa semua tak sabar kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu farida boleh cikgu, yeah, cikgu silakan Okey, ini dia cikgu eh. Silakan. Baik, saya mulakan. Ma, terima Baik. kasih kerana sudi menjemput saya sekali lagi untuk uh, slot sukses uh -huh. uh, SPM 2021 berkaitan mata pelajaran vocational iaitu menservis peralatan elektrik domestik. Kod kertas 7109/1 bersama saya Cikgu Farahida Kamelia binti Fazil. Jadi sesi yang pertama seperti yang saya katakan tadi kita akan lihat bahagian format pentaksiran mm -hmm. 2021 KSSM kertas menservis peralatan elektrik domestik kod kertas 7109 untuk pengetahuan penonton-penonton dan juga murid-murid sekalian kertas uh, pentaksiran SPM ni ada dua kertas iaitu kertas 1 kod kertas 7109 palang 1 mm -hmm. di mana kertas soalan ini lebih kepada soalan objektif ataupun subjektif Baik. dan kita ada satu lagi kertas iaitu kertas 2 kod kertas 7109 palang 2 mm -hmm. iaitu pentaksiran amali dan untuk pengetahuan uh, akmal dan juga penonton murid-murid dan calon-calon SPM telah pun selesai melaksanakan kertas pentaksiran amali ini. Okay. Di mana uh, jika pelajar telah selesai pentaksiran amali ini, uh, di, markahnya akan di, uh, dicampur ya dengan kertas satu. Okay. Dan kebanyakan saya pasti murid-murid yang calon SPM ni semua telah berjaya melaksanakan kertas amali. Pentaksiran dua ni dengan baik sekali. Mm -hmm. Jadi kita teruskan, kita lihat sekarang ni, kertas satu, kod kertas 7109 palang satu, di mana dia itu kertas objektif, dia terdiri daripada dua bahagian, iaitu bahagian A dan mm -hmm. bahagian B. Bahagian ini, bahagian A ni kita ada 15 soalan, ya. Dan 15 soalan ni calon perlu jawab semua soalan kerana dia akan membawa kepada 60 markah. Okey. Jadi soalan bahagian ini lebih kepada soalan yang pendek, responnya hmm. tertutup. Hmm. Jadi boleh kira sebagai aras yang rendah dan sederhana. Jadi kalau murid-murid nak skor, kita kena pastikan bahagian A ni lah yang kita kena jawab dengan yang terbaik. Yes. Kemudian kita teruskan ke bahagian B di mana bahagian B ni terdiri daripada empat soalan saja dan soalan ini pun calon-calon uh, perlu jawab semua soalan hmm. di mana dia membawa kepada 40 markah. Ah. Walaupun um, soalan aras uh, bahagian B ni lebih kepada aras tinggi, hmm. tapi calon-calon semua murid jangan takut sebab kita dah belajar, kita dah ulang kaji, saya harap jawab saja. Saya nasihatkan jangan tinggalkan kosong. Apa saja yang murid-murid ingat tentang tajuk tu dan berkenaan dengan soalan tu, teruskan menjawab. Oh. pasti akan ada markah nanti. Amin. Dan kesemua bahagian A dan bahagian B ini membawa kepada 100 markah mm -hmm. dan masa yang diperuntukkan ialah 2 jam. Jadi okay. dalam 2 jam ni murid-murid harus pandai membahagikan masa. Mm -hmm. uh, saya nak beri nasihat kalau calon-calon jumpa soalan yang susah, jangan buang masa dalam soalan tu. Teruskan ke soalan seterusnya. Mungkin soalan yang seterusnya tu, tu lagi senang. Jadi bila kita dah selesai baru kita patah balik tengok soalan yang susah tu untuk selesaikannya. Betul. Ingat ya kita kena bijak sekarang dalam menjawab peperiksaan ni. Yes. Dan cakupan konteksnya pula terdiri daripada tajuk-tajuk daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Mm -hmm. Dan kita lihat standard kandungannya. Tingkatan 4, kita ada modul 1 hingga modul 7. Jadi soalan-soalan ini akan keluar daripada tajuk-tajuk ini. Dan juga tingkatan 5, kita ada modul 7 hingga modul 11. Mm -hmm. Di mana kita akan, tajuk-tajuk uh, inilah yang akan keluar uh, soalan-soalannya mm -hmm. untuk murid-murid jawab nanti. Okay. Sebenarnya dalam modul ni semua telah dilaksanakan amali. Jadi pengalaman sewaktu amali itu sebenarnya lebih memberi pengajaran yang mendalam kepada murid-murid. Murid-murid lebih ingat dan ini sangat membantu untuk menjawab kertas satu. Baik itu dia cikgu yeah. Okey sebelum kita nak pergi ke sesi yang seterusnya Tadi cikgu pun dah menunjukkan format pentaksiran cikgu eh. yeah. Jangan risau mengenai bahagian A dan bahagian B Kalau semua nak buat persediaan InsyaAllah anda akan jawab dengan tenang kan cikgu yeah, Okey yeah. kita nak berhenti rehat dulu Selepas ini kita akan mula sesi seterusnya Dalam sukses SPM 2021 Pecutan Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya, Akman Nazri. Baik, tadi kita dah tengok dah format pentaksiran dan sekarang ini kita nak tengok bagi soalan bahagian A. Silakan, Encik Goh. Terima kasih, Akman. Sama-sama. Sekarang kita sampai bahagian ini. Nanti-nantikan kita nak lihat bahagian soalan-soalan bahagian A. Mm -hmm. Saya di sini lebih menerangkan tentang jenis-jenis soalan yang Baik. biasanya keluar. Uh, dalam kertas satu bahagian A okay. Kita lihat uh, soalan contoh satu okay. Bagi tajuk penguji tebatan hmm. Saya selalu ingatkan murid-murid saya Calon-calon SPM, Mesti baca soalan dahulu Kerana dalam soalan ni ada tips-tipsnya Semua kita kena faham apakah kehendak soalan Untuk menjawab soalan tersebut mm -hmm. Jadi sekarang ni, raja satu menunjukkan penguji tebatan. Jadi, raja satu tu penguji tebatan. Jadi, murid-murid perhatikan bentuk fizikal dan padankan dengan nama bahagian yang tepat. Sepadan dengan soalannya iaitu padankan bahagian utama penguji tebatan yang betul. Okey. Dengan menulis A, B, C, D dan E pada ruang jawapan. Mm -hmm. Jadi, kaedahnya di sini, pelajar kena faham dia suruh pilih A, B, C... D dan E. Mm -hmm. Oleh sebab itu, tulis semula pilihan jawapan yang diberi dengan padanan yang betul. Tak perlu tulis dan panjang, panjang, hanya masukkan huruf je sahaja. Okay. Ini adalah kemahuan soalan. Ya? Jarum penunjuk A, eh, swiss tekan, skala lampu penunjuk dan tombol kawalan. Baik. Kita lihat uh, kemudian kita lihat soalan contoh yang kedua masih mm -hmm. tajuk penguji tebatan. Kalau murid-murid perasan, Rajah 2 ini menunjukkan penguji terbatan, masih penguji terbatan, masih dilabelkan A, B, C dan E, tetapi berdasarkan rajah 2, tuliskan nama bahagian yang berlabel A, B, C, D dan E pada ruang jawapan. Kali ini kaedah dia ialah perlu tulis nama bahagian. Oleh sebab itu, murid-murid sila perhatikan bentuk fizikal alat tersebut gambar untuk soalan tiada warna. Saya ingatkan kepada semua calon-calon bahawasanya dalam kertas satu nanti semua gambar adalah tidak berwarna. Oleh okay. sebab itu calon-calon perlu gunakan ingatan dan pengetahuan untuk menulis nama dengan tepat. Sebab tu saya kata waktu amali tu dia dah biasa dengan alat-alat ni, dia dah boleh gambarkan. Jadi apa yang murid perlu lakukan, tulis jawapan sendiri tanpa pilihan jawapan diberi Kali ini tidak ada pilihan jawapan, murid kena guna ingatan dan tulis jawapan pada ruang jawapan Di mana okay. A itu terminal bumi Baik B terminal hidup, C skala, D kuar berkelip dan E kuar penguji mm -hmm. Kita akan teruskan dengan soalan contoh tiga Di mana ini adalah tajuk kapasitor Baca soalan dahulu, rajah tiga menunjukkan beberapa jenis kapasitor yang terdapat di pasaran Apa maklumatnya? kapasitor seperti mm -hmm. dalam rajah 3. Berdasarkan rajah 3, tuliskan empat fungsi kapasitor di dalam letak elektrik pada ruang jawapan. jawapan. Kali ini kaedahnya ialah menulis fungsi kapasitor pada ruang jawapan. Jadi apa yang murid perlu lakukan? Perlu gunakan ingatan dan pengetahuan untuk menulis fungsi kapasitor yang tepat. Di mana? Murid kena tulis sendiri jawapan tanpa pilihan jawapan diberi, ya seperti ini jawapan-jawapannya. Saya okay. so, pasti murid-murid semua ni kalau buat ulang kaji memang dah boleh jawab tajuk ni. Tengok gambar je dah tahu dah. Ya, kita teruskan dengan soalan contoh yang keempat pada tajuk beban elektrik. Berikut merupakan jenis beban elektrik. Ada elemen pemanas, motor, transducer, injap solenoid. Dan berdasarkan pernyataan fungsi di bawah, tuliskan jenis beban yang betul pada ruang jawapan. Tekankan perkataan betul tu. Dia perlukan jawapan yang betul. So kaedah dia ialah memilih beban. Kita hanya perlu pilih saja pernyataan beban yang telah diberi tu dan masukkan ke dalam ruang jawapan. Okay. Jadi murid sekali lagi gunakan ingatan dan pengetahuan untuk memilih jenis beban yang tepat dengan fungsinya dan masukkan dalam ruang jawapan, jawapan. ya. Yeah? Ha, macam ni, menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal, motor, menukarkan elektrik kepada tenaga haba, elemen pemanas, mengawal calon, uh, aliran cecair atau gas, injak solenoid dan menukarkan satu bentuk tenaga ke bentuk tenaga yang lain semestinya transducer. Dia membawa kepada empat markah. Kadang-kadang, ya calon-calon, sila lihat bahagian pembahagian markah tu. Rasanya uh -huh. jika pembahagian markah tu ialah empat, pasti uh -huh. jawapannya pun lebih kurang empat juga. Ya, Kemudian, kita lihat soalan contoh yang kelima. Tajuknya pembersih vakum. Okay. Kita lihat soalan. Mm -hmm. Rajah 5A menunjukkan gambar rajah blok pembersih vakum. So gambar 5A itu, dia punya gambar rajah blok. Okay. Dan manakala rajah 5B merupakan litar skematik pembersih vakum yang tidak lengkap. Gambar mm. rajah blok maksudnya dalam bentuk blok. Skematik itu biasanya dalam bentuk simbol. Okay. Apakah kemahuan soalan ini? Berdasarkan penyataan sambungan di bawah, tandakan simbol betul bagi mm -hmm. sambungan yang betul dan pangkah yang salah pada ruang jawapan. Okay. Apa yang perlu murid lakukan? Lukis dahulu sambungan yang betul dan pilih pernyataan yang tepat. Untuk uh... melukis sambungan yang betul dan pilih pernyataan yang tepat ni, murid perlu rujuk gambar rajah 5A untuk mm -hmm. bantu dia lukis di sini. Ya. Okay. Yeah? Dia uh, lihatlah bagaimana sambungan uh, komponen yang sama dalam gambar rajah ni contoh lah. Okay. Uh, Swiss, dekat bawah ni pun ada Swiss. Betul. Jadi dia lihat dah, live sambung ke Swiss. Hmm. Jadi di sini, live ni sambungan dia ke Swiss. Swiss. Ah, macam tu. Dan okay. seterusnya. Mm -hmm. Baiklah. Jadi, tulis semula pilihan jawapan, simbol betul atau pangkah diberi dengan padanan yang betul. betul. Ah, saya perlukan bantuan uh, Akmal. Saya. Akmal. Bila pernyataan yang di sini menyambung titik A ke B, jadi kita rujuk kepada gambar rajah yang kita dah lukis tadi. Betul. Ha. Uh, sambungan titik A ke B. Titik A ke B. Ada sambungan tak Akmal? Ada cikgu. Jadi jawapannya adalah betul. Pandai Akmal. Seterusnya ha. menyambung titik B ke C. <laughs> ya yeah, cikgu. Ya, yeah, B ke C. Ada tak sambungan B, tak? Ke, B C. ke C? Kalau kita dapat lihat di gambar raja tersebut tidak ada sambungan, jadi jawapannya adalah salah. Pangkah. Tepat sekali. Tengok hmm. Akmal pun cepat sambung. Ya, yeah, yeah, terusnya <laughs> menyambung titik C ke D Kalau kita dapat lihat juga, sekali lagi di gambar raja C ke D ada penyambungan di situ Jadi jawapannya betul Ya, yeah, betul Yang okay. berpandukan uh, lukisan tadi kan uh -huh. Dan seterusnya kita E ke F Ah, uh, Ini mungkin agak tricky sebenarnya yeah. Kalau anda dapat lihat betul-betul sebenarnya uh, Lita tersebut tidak sambung uh, E ke F, betul? Ya, yeah, betul Mari kita tengok jawapan Ya, tak, tidak ada sambungan. Dan ya, akhir sekali menyambung titik G ke H. Ah, semestinya cikgu kalau G ke H, kalau kita dapat lihat, ada sambungan di situ. Ya. Jawapannya adalah apa dia cikgu? Betul. Cepat sekali. Kenapa saya buat macam ni? Kerana mm -hmm. saya nak pastikan murid-murid jangan takut dengan soalan macam ni. Yeah. Ya. Seterusnya, soalan contoh 6. Tajuk pembersih, let's rek vacuum sekali lagi. Mm -hmm. Kali ini, murid diminta untuk melakar semula. Rajah 6 menunjukkan rajah blok pembersih vakum. Berdasarkan rajah 6, lakarkan sambungan yang betul pada ruang jawapan di bawah. Seperti yang tadi kita buat tu, ha in, pelajar buat sekali lagi untuk soalan ni. Markah diberi untuk melakar. Oh. Ya, yeah. uh, cari nama komponen yang sama dan buat lakaran sambungan merujuk rajah uh, blok. Jadi Baik. dalam rajah blok ni ada Swiss Sini pun kena, pelajar kena kenal kena pasti ada swiss. Mm -hmm. Motor AU, kena kenal pasti sini ada motor AU. Dan kemudian kapasitor pun, murid kena pasti ada kapasitor. Tambatan live, tambatan neutral, tambatan live dan tambatan neutral. Yeah. Barulah murid boleh buat penyambungan dengan betul. betul. Lakar jawapan sendiri tanpa pilihan jawapan diberi. Ini kena ikut kemahiran melakarlah murid-murid tu. Mm. Ha, ah, macam ni. Oh, Saya pasti sehingga. yang ni, kalau dengan ulang haji, pasti murid-murid boleh jawab. Seterusnya, soalan contoh tujuh, tajuknya ialah Lita Pengatur voltan. Apakah kemahuan soalan? Berikut adalah langkah kerja pemasangan Lita Pengatur voltan yang tidak mengikut urutan. Jadi, mm -hmm. dia bagi penyataan, penyataan ni tidak mengikut urutan. Lengkapkan langkah kerja di atas mengikut urutan yang betul dengan menuliskan A, B, D, E dan F pada ruang jawapan. Kenapa tak ada C? Dan C telah diberi. diberikan. Jadi, murid, murid pun dah tahulah langkah satu itu ialah C. bahan dan alatan yeah. yang betul. Apa yang murid perlu lakukan? Baca dan susun langkah dengan menulis 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 terlebih dahulu. Mm -hmm. Murid kena ambil masa baca semua penyataan. Kemudian susun langkah tersebut. Ikut pengetahuan pelajar lah. Mm -hmm. Dan, barulah murid-murid menulis jawapan dalam ruang jawapan tu Sama ada A, B, D. E dan F mm -hmm. dalam ruang jawapannya mengikut sesunan nombor yang murid telah uh, tulis sementara tadi lah. Okay. Uh, so, jawapannya akan jadi tepat lah kan kat sini. Yeah. Setelah dia dah puas hati, dia tulis. Kita teruskan dengan soalan contoh yang ke-8 iaitu alat kawalan dan pelindungan. Di sini, Rajah 8 menunjukkan alat kawalan dan pelindungan pendawayan di rumah. Dalam Rajah 8 ni ada gambar raja sebenar ya okay. kelaskan alat itu dengan menulis P, Q, R dan S dalam ruang jawapan gambar-gambar mm -hmm. ini hanya diwakilkan oleh huruf P, Q, R dan S dan murid perlu tuliskan dalam ruangan jawapan kenal pasti gambar diberi dan gunakan pengetahuan untuk mengelaskannya kepada dua bahagian mm -hmm. itu tulis semula pilihan jawapan diberi pada pengelasan yang betul di sini ada dua pengelasan ya. Semua ni alatan pelindungan. Ada dua pengelasan iaitu hak milik TNB dengan hak milik pengguna. pengguna. Jadi murid-murid dia kena gunakan dia punya pengetahuan untuk melabel. Di mana P yang hak milik TNB ni ialah P dan S. S. P dan S tu ialah meter kilowatt jam dan uh, fuse perkhidmatan. Mm -hmm. Ni hak milik TNB. Dan seterusnya Q dan R tu adalah hak milik pengguna iaitu pemutus cerita kecil dan juga Swiss utama. Mm. Uh, jadi... Ini pun sama, murid hanya ma masukkan huruf saja, tak perlu tulis nama alatan tersebut. Dah dapat empat markah, cikgu. Ya, dah dapat. Dan kita teruskan dengan soalan contoh yang ke-9 iaitu masih dalam tajuk bekalan kuasa arus ulang-alik. Sekali lagi saya tekankan sila baca soalan betul-betul ya. Mm -hmm. Berikut menunjukkan ciri-ciri dua jenis sistem bekalan arus ulang-alik. Tuliskan jenis sistem bekalan Uh, pada ruang jawapan saya terangkan di sini warna kuning ni tuliskan jenis sistem. Hmm. Jadi kaedah dia ialah murid perlu tulis jenis sistem. Ada dua jenis sistem iaitu sistem tiga fasa dan sistem satu fasa. Jadi murid perlu faham ciri ni supaya dia tahu jawapan yang sebenar di sini. Kalau kita lihat ya. Uh, gunakan ingatan dan pengetahuan untuk memikirkan jenis sistem berdasarkan ciri-ciri. Ini Baik. semua pelajar dah ulang kaji benda ni. Kalau hmm. ciri ni ialah membekankan voltan 415 volt AU harus ulang alik hmm. dan dianya dibekalkan ke kawasan industri dan komersial, semestinya ia adalah... Tiga fasa, cikgu. Ya, pandai. Hmm. Jawapan tu ditulis sendiri tanpa diberi dalam ruang jawapan iaitu tiga fasa. Tepat sekali. Ya cikgu. Murid boleh tulis dalam perkataan tiga fasa ataupun mm -hmm. murid boleh tulis nombor tiga dan simbol fasa masih diterima. Baik. Dan untuk ciri yang kedua membekalkan voltan arus ulang-alik 240 volt biasanya dibekalkan ke rumah kediaman semestinya satu. Ya, fasa. satu fasa. Murid boleh tulis satu fasa ataupun tulis nombor dan juga simbol fasa. Okay. Dan saya rasa Aa. itu saja untuk yes, yang cikgu. saya nak bincangkan. Lebih kurang macam itulah soalan-soalan yang biasa ni kena. Yeah. Ya, eh kita belum habis lagi ya murid-murid. Ah nampak tu cikgu ada tulis apa tu? Soalan bahagian B selepas ni. Anda semua jangan mana kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ni kita akan sambung balik bersama dengan cikgu dalam sukses SPM 2021 Percetan. Bidik TV KPM Masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Aziz dan juga Cikgu kita Cikgu Adele kita ha, Tadi dah bahagian A Cikgu Dan sekarang ini Cikgu akan sentuh pula bagi bahagian B Silakan Cikgu Terima kasih Akmal Kita akan teruskan ke bahagian soalan-soalan bahagian B Soalan bahagian B, okay. B ni walaupun dia aras tinggi saya kata tadi Soalan dia okay. respon terbuka Tapi saya harap sangat murid-murid jangan ada perasaan takut untuk menjawab soalan bahagian B ni hmm. Dan sebenarnya kalau kita baca betul-betul soalan kita pasti boleh jawab hmm. Kita lihat kepada contoh soalan satu Di mana tajuknya ialah tajuk keusahawanan iaitu pengiraan kos Untuk pengetahuan Akmal hmm. Saya rasa soalan pengiraan kos ni memang favorit Favorite. Jadi saya harap murid-murid saya betul-betul uh, buat ulang kaji untuk uh, tajuk pengiraan kos ni. Kan senang sangat nak dapat markah. Okey. Kita tengok macam mana yang kita katakan senang tu. Okey. Eh. The, uh, baca soalan sekali lagi perlu baca soalan kerana maklumat ada di dalam soalan mm -hmm. jadual satu menunjukkan harga komponen bagi peralatan elektrik yang perlu digantikan di bengkel sebuah sekolah jadi dalam jadual ni diberikan senarai-senarai uh, komponen yang perlu diganti mm -hmm. bilangan komponen yang perlu diganti tu dan nilai harga satu unit, unit. jadi maklumat dan data ni murid-murid perlu faham okey kerana di Uh, soalan A, berdasarkan jadual 1, hmm. hitungkan jumlah kos bahan bagi komponen yang diganti. diganti. Bila dia kata jumlah, maksudnya kita perlu tambah semua. Betul. Tetapi perlu ada jalan kira yang betul supaya ia dapat memberikan kita jumlah markah 3. Apa dia? Kita lihat. Murid-murid uh, perlu gunakan simbol kurungan mm -hmm. dan tambah untuk menulis jalan pengiraan kos bahan. Maksudnya, jangan tulis dekat kertas lain. Perlu okay. tulis atas kertas jawapan semua langkah kerja. Mm -hmm. Apa dia langkah kerja tersebut? Ini yang saya masukkan kurungan. Ya, oh. di mana? Kalau ada tiga unit, Kita murid perlu tiga. darablah dengan harga unitnya lima. Mm -hmm. Pernyataan ini perlu ditulis semua sekali kerana ia akan membawa markah. Begitu juga dengan yang di bawah ni. Jadi yang saya masukkan kurungan ni semua ni penyataan-penyataan langkah kerja yang akan membawa markah kepada calon-calon. Uh, di mana untuk uh, setiap penulisan langkah ni diberi markah dan untuk jawapan bahagian 1A ini jumlahnya iaitu RM166.20 akan digunakan semula dalam soalan seterusnya iaitu soalan 1B. Kita lihat soalan 1B Jumlah kos baik pulih sekiranya kos upah RM80 dan kos overhead RM25. Di sini, murid-murid jangan takut. Inilah saya maksudkan dalam soalan ini ada maklumat. Dalam maklumat dah diberi soalan ini, ya, kos upah berapa? RM80. RM80, kos overhead berapa? RM25. Jika murid menulis semula formula, jadi murid boleh terus masukkan data tersebut. Jumlah kos baik pulih adalah jumlah kos bahan yang tadi kita kira di 1A tambah kos upah yang ada dalam soalan tu maklumatnya dan kos kos overhead iaitu mm -hmm. 80 dan 25 ditambah dan semua penyataan ini langkah kerja ini perlu ditulis supaya dapat memberi markah penuh kepada calon. calon. Dan sekali lagi jawapan untuk bahagian B ini akan diguna semula untuk soalan C. Okey. Kita lihat soalan si, jumlah kos keseluruhan jika anda mengambil keuntungan 15%. Yang ini saya selalu ingatkan murid-murid saya, hmm. kalau soalan tu dia sebut keuntungan, maka dalam formula tu nanti murid perlu tambah 15% tu. Jika dia sebut pengurangan ataupun kerugian, maka 15% tu murid perlu tolak daripada formula tu. Kita lihat ya. Ha, kos keseluruhan sama juga kos baik pulih tambah keuntungan 15%. Kenapa okay. tambah tadi saya kata sebab dia sebut keuntungan. Keuntungan. Ya, dan langkah ini semua perlu ditulis bagi memberi markah untuk uh, yang penuhlah untuk murid-muridlah. Mm -hmm. Ya, semua langkah kerja ditulis dan dia akan memberi kepada uh, jumlahnya RM311.88 sen itu adalah jawapan untuk uh, jumlah kos keseluruhan. Okay, kita teruskan ya. Kita tengok soalan contoh yang kedua dalam bahagian B, biasanya ialah soalan baik pulih. Mm -hmm. uh, di sini saya pilih contoh baik pulih kipas. Dia boleh keluar banyak contoh soalan baik pulih. Ada banyak alat elektrik yang murid-murid telah pelajari dalam tingkatan 4 dan tingkatan 5. Baik. Tetapi kalau kita uh, ikut tips, uh, pasti kita boleh jawab soalan ni. Senang saja. Kita lihat ya, dekat soalan ni Ha, untuk soalan ini, sekali lagi kena baca betul-betul. Sebab, kita lihat, sebuah kipas meja didapati mengalami kerosakan berpusing dengan perlahan pada semua kelajuan. Okay. Perhatikan, saya tekankan ayat berpusing dengan perlahan pada semua kelajuan. Soalan dia kata, nyatakan dua jenis peralatan ujian yang boleh digunakan untuk mengesan punca kerosakan tersebut. Untuk menjawab soalan ini, murid perlulah Berdasarkan simptom kerosakan yang berlaku pada komponen yang di atas tu, uh -huh. ia telah memberi petunjuk apakah jenis um, peralatan ujian yang digunakan. Jika uh, macam dalam kes ni, disebabkan kipas tu berpusing dengan perlahan, kerosakannya berla biasanya berlaku pada kapasitor atau motor. Jadi untuk menguji kapasitor dan motor anda boleh gunakan uh, penguji um, kapasitor dan Moto, um, menggunakan meter pelbagai dan penguji tebatan. Sebab itulah saya kata kena tengok betul-betul simptom dekat uh, bahagian soalan tu. Okey. Okay. Seterusnya kita lihat bahagian B huraikan langkah membaik pulih kerosakan. Bila sebut huraikan, murid-murid calon-calon perlu tuliskan setiap langkah ...untuk memenuhi jumlah markah enam ni. Kan mm -hmm. saya kata tadi, sila lihat bahagian uh, peruntukan markah. Kadang-kadang ia dapat beri gambaran kepada murid... ...berapa banyak yang perlu dia jawab. Mm -hmm. Jadi, kalau dalam enam markah ni, lebih kurang ada enam step... ...ataupun langkah yang perlu uh, calon tulislah. Okey. Jadi, uh, biasanya uh, tips ni, uh, sila catat. Selalunya saya ajar anak murid saya, kita guna rumus akronim ni... ...untuk membantu pelajar-pelajar uh, mengingat... Cara-cara langkah-langkahnya ah. Apa dia akronim dia iaitu Mari beli udang galah Pasti untung Sedapnya ah. Untung tu sebab sedap lah tu yeah. ah. so, Kita akan gunakan uh, Huruf yang mula tu Mari beli M, B, U, G, P dan U okay. Untuk Belajar-belajar uh, ah. menghafal Apakah langkah-langkahnya so, Langkah yang pertama M tu ialah Matikan Swiss soket alih keluar dan cabut palam tiga pin. Ini adalah langkah keselamatan. Mesti tulis langkah keselamatan ni. Mm -hmm. Yang kedua, buka dan buraikan kipas meja menggunakan peralatan tangan yang sesuai. Mm -hmm. Kalau dalam soalan ni kipas meja, ayat ni kipas meja. Kalau soalannya periuk nasi, kita tukar saja dekat sini, Buraikan periuk nasi. Dia masih menggunakan ayat yang sama. Okey. Yang ketiga, you uji kefungsian kapasitor menggunakan penguji kapasitor meter pelbagai atau uji ke keterusan motor menggunakan meter pelbagai. Mm -hmm. Uji itu kata kuncinya mm -hmm. komponen tu bergantung kepada soalan A. Okay. Ha macam tadi soalan A kapasitor dan kan. Jadi sini dia uji kapasitor lah mm. Dan 4G iaitu gantikan kapasitor atau motor yang rosak dengan yang baharu. Yang kelima P pasang semula. Ni ayat yang sama. Kipas meja dengan kemas Kalau periuk nasi Pasang semula periuk nasi Dengan kemas, kemas. Dan akhir sekali You Uji kefungsian kipas meja Dan amalkan langkah-langkah Keselamatan ah. Jadi kalau alat yang lain Kita guna yang sama juga Uji kefungsian periuk nasi Dan amalkan langkah-langkah Keselamatan Cikgu boleh saya tanya soalan? Boleh Maksudnya akronim Mari beli udang galah Pasti untuk ini Ini boleh gunakan Apa-apa sahaja Untuk soalan yang berbentuk Huraikan langkah Membaik pulih kerosakan Ya tepat sekali Akmal Ah. Okey. sebab tu saya kata jangan takut dengan soalan ni. Kalau ada kena dengan caranya, hmm. Pasti murid-murid boleh jawab. Kalau periuk nasi tukarkan sajalah periuk nasi ya, kipas betul. meja, kipas meja kan? Ya, betul. Okey. Okay. Kita teruskan, kita tengok pula uh, soalan C. Uh -huh. Cadangkan dua langkah keselamatan semasa membaik pulih kipas meja. Ha. Uh, yang ini sebabkan murid murid dah pernah buat amali dalam making, memang mereka amalkan langkah-langkah keselamatan ni, memang senang saja untuk murid-murid jawab, calon, -calon uh -huh. jawab iaitu memastikan tangan kering semasa melakukan kerja baik pulih baik. ataupun memakai pakaian yang bersesuaian sama ada menggunakan peralatan yang bersesuaian. Ini semua contoh-contoh jawapan yang boleh digunakan lah. Mana-mana sajalah. Ha, ya, mana-mana okay. saja dua jawapan yang betul. Sebab ada banyaklah keselamatan yang boleh calon jawab di sini. Yang sesuai dengan soalan. Ya. Okey. okay. Ha, okay. Teruskan, kita lihat pula soalan contoh tiga iaitu tajuk analisis litar kawalan automatik. Ini pun sekali lagi murid-murid kalau tengok ni dia agak gementar kan banyak litar tapi jangan sebab ada caranya. Mm -hmm. Kita lihat soalan raja 3A menunjukkan litar skematik kawalan automatik. Bila sebut litar skematik maksudnya litar yang ada simbol ya Kemudian, manakala Raja B di bawah menunjukkan pemasangan komponen litar di atas yang mempunyai beberapa kesilapan sehingga menyebabkan litar tidak berfungsi. Baik. Okay. Ini adalah terjemahan pada litar skematik tapi dalam bentuk bergambar. Dalam soalan ini, ada dalam ruangan ini komponen yang dipasang salah. Oh. Ha, jadi, murid kena ada kemahiran mentafsir litar mm -hmm. ha, untuk menjawab ini. Kita lihat ya. Kena buat pemerhatian kedudukan komponen antara litar skematik rajah 3A dengan litar bergambar rajah 3B dan cari kesilapan yang berlaku. Kena kajilah satu-satu. Okey. Ya. Kemudian. Ya. Uh -huh. Soalannya, berdasarkan kawasan yang ditandakan di 3B, kenal pasti tiga komponen yang menjadi punca litar tidak berfungsi. berfungsi. Tadi kita dah tengok dengan litar skematik itu. Jadi kita dapat kenal pasti yang pertama Kaki perintang R1 tersilap masuk lubang Anak panah merah sepatutnya dalam lubang anak panah hijau, hijau. Tadi sepat, uh, tidak ada sambungan kalau dia duduk sini Kalau kita bateri kaki di sini tiada sambungan Tak sama macam kita skematik tadi Dia kena masuk dalam lubang di anak panah tujuh Anak panah yang hijau ini mm -hmm. Yang kedua Kekutuban kaki kapasitor C1 terbalik Sepatutnya kaki bahagian berjalur di bawah dan tidak berjalur di atas. Kekutuban tu maksudnya positif negatif. Okay. Haki tadi terbalik sebenarnya. Okey. Ha. Okey. Yang ketiga, apa yang kesalahan ketiga ialah keku, kedudukan LDR dan perintang boleh laras tersilap kedudukan. Sepatutnya VR di atas dan LDR di bawah. Ah. Ha. Kedudukannya ni ditukar ni. Oh, ha. dengan ini kita dapat jawapan dah cikgu. Ya, yeah. jadi jawapannya? Perintang R1, betul. Uh, kapasitor C1, C1, dan LDR. LDR. Kalau murid kita pemuat pun kita boleh terima sebab pemuat dengan kapasitor tu sama Sama, okey. Ya? Kita teruskan. Ha. Soalan B pula akan tanya, terangkan tiga jenis kesilapan yang berlaku dan cara mengatasi. Lihat soalan ni betul-betulnya, dia perlukan dua jawapan di sini. Dalam satu tu dia perlukan dua. Sebab tu peruntukkan markah dia adalah enam. Baik. Pelajar ataupun calon perlu masukkan kesilapan dan cara mengatasinya. Kita lihat ya, yang kuning tu ialah kesilapan dan yang hijau tu adalah cara mengatasinya. Sebab tu kena betul-betul baca soalan dan memahami kehendak soalan tersebut ya. Okey. Teruskan. Ini cara menjawabnya. Dan kita akan tengok soalan C, cadangkan satu langkah berjaga-jaga bagi mengelak masalah litar tidak berfungsi ini berlaku juga kepada rakan yang lain. lain. Ini dia memang menggunakan pengalaman pelajar sewaktu di dalam uh, bengkel, sewaktu membuat amali. Uh, melalui pengalaman tu dia tahulah. Uh, setelah menyusun komponen dilakukan, pastikan semak semula kedudukan komponen dengan litar terjemahan yang dibuat sebelum kerja pematrian dijalankan. Jadi sebelum kita nak patri, kita tengok dulu betul tak betul kita punya kedudukan tu baru kita mula patri. Ataupun calon boleh juga jawab mana-mana jawapan yang munasabah. Ha, diterima. Kalau berkaitan dengan soalan ni boleh diterima. Ya. Sebab tu saya kata jangan tinggalkan kosong. Sayang Tulis. cikgu. Ya. Kadang-kadang ah. kita tak tahu kan. Ha, boleh memberi markah. Ni membawa pada satu markah. Satu markah pun bernilai tu. Betul. Teruskan kita lihat contoh soalan empat. Tajuk perbandingan mesin basuh otomatik. Mm -hmm. Bila dia sebut perbandingan, maksudnya kita kena bandingkan. Kita lihat soalan ya. Soalan kata, rakan anda meminta pandangan untuk membeli sebuah mesin basuh otomatik untuk kegunaan yang lebih ekonomi. Jadual empat di bawah menunjukkan dua jenis mesin basuh automatik yang terdapat di pasaran. Perhatikan Baik. saya telah uh, highlight ataupun uh, tekankan kegunaan yang lebih ekonomi di situ. Kenapa? Okay. Nanti kita lihat. So, jadual empat ni murid kena pastikan faham tentang jadual ni. Ada dua jenis mesin basuh, kemudian hmm. diberikan perbezaan spesifikasinya. Okey. Dan seterusnya kita lihat soalan Berikan tiga perbandingan antara mesin basuh automatik A dan mesin basuh automatik B. Berdasarkan jadual tadi ni, murid diminta tulis tiga perbandingan. Jadi ambil maklumat yang diberi dan buat perbandingan dengan memasukkan perkataan seperti lebih rendah, lebih tinggi, lebih perlahan, lebih laju, lebih pendek, lebih panjang, lebih murah dan mahal dan masukkan juga maklumat nilai ataupun datanya sekali mm -hmm. uh, iaitu 580 watt 2, 2000 watt 800 rpm 1200 rpm 1 tahun 2 tahun RM 850 dan RM 1600 semasa membuat perbandingan. Kita tengok contoh jawapan ya. Okey. Jadi, tengok yang warna kuning tu ialah uh, mesin basuh A dan warna hijau tu adalah mesin basuh B. B. Lihat ya, mesti ada perkataan lebih rendah. Mesin basuh A menggunakan kuasa yang lebih rendah datanya ialah iaitu 500 watt manakala mesin basuh B menggunakan kuasa yang tinggi iaitu 2000 berapa 2000 watt 2000 watt berbanding 580 yeah, watt mesin basuh A ya ada perbandingan mesti ada data okey kelajuan putaran mesin basuh A lebih perlahan ya lebih perlahan itu di dalam tu 800 rpm datanya mm -hmm. manakala putaran mesin basuh lebih laju dan datanya ya berapa laju 1200, 1200 RPM. rpm dan ketiga mesin basuh A lebih pendek Uh, jaminannya lebih pendek itu 1 tahun mm -hmm. manakala jaminan mesin basuh B adalah lebih panjang iaitu 2 tahun. Ini adalah perbandingan yang murid pelik tulis, Sebenarnya mudah je. Hmm. Hanya mentafsir semula maklumat dalam jadual tu saja. Ah. ah, so sebab tu saya kata jangan takut dengan soalan bahagian B. Okey. teruskan. Setelah buat perbandingan, mm -hmm. pilih mesin basuh automatik yang terbaik untuk dibeli dan alasannya. Okay. Ini ingat tak tadi yang saya tekankan tu yang lebih ekonomi? Jadi, sewaktu membuat perbandingan untuk menjawab ni kita kena pilih mesin basuh yang lebih ekonomi untuk menjawab. Okay. Kita lihat ya, daripada maklumat di jadual, mesin basuh A harganya lebih murah berbanding dengan mesin basuh B. Penggunaan mesin basuh A lebih menjimatkan berbanding dengan mesin basuh B. Oleh kerana soalan menginginkan mesin basuh otomatik yang kegunaannya lebih ekonomi, maka mesin basuh A bertepatan dengan kehendak soalan. Kehendak soalan. Jadi murid tulislah jawapannya. Murid memilih mesin basuh A kerana lebih murah dan penggunaan kuasanya lebih menjimatkan. Ini membawa kepada dua markah. Marka. Kemudian yang ketiga cadangkan dua kaedah menyelenggara mesin basuh automatik. Ini pun sekali lagi perlukan pengalaman murid-murid uh, sewaktu di dalam bengkel dan sewaktu melakukan amali. Daripada pengalaman ni murid boleh menjawab ya. Sama ada membersihkan Penapis kotoran setiap kali selesai menggunakan mesin basuh uh -huh. ataupun lap dengan bersih kotoran dan habuk yang terdapat pada bahagian luar mesin basuh okay. ada lagi pilihan jawapan yang munasabah seperti membersihkan tap mesin basuh automatik dengan cara membuka dan membuang lumut yang melekat padanya ataupun mana-mana lagi jawapan yang difikirkan Siapa? Ya, yeah. ni siapa selalu menggunakan mesin basuh cikgu? Dia tahulah. Ya. Yeah. Yeah. Memang sewaktu dalam bengkel mm -hmm. memang pelajar ada amali menggunakan mesin basuh ni. Ah. Jadi memang pelajar menggunakan mesin basuh dan juga menservis mesin basuh tu. Jadi pengalaman ni akan sangat-sangat membantu mereka menjawab soalan ni. Betul tu cikgu. Okey, baik. Kita dulu. Selepas sini kita nak tengok pula kesilapan yang sering dilakukan oleh calon-calon SPM di luar sana. Semua yang selepas sini dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM hai masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 pecutan. Baik sekarang ini saya nak tahulah apa antara kesilapan-kesilapan yang sering dilakukan oleh calon-calon SPM di luar sana. Apa dia cikgu? Ha baik, terima kasih. Hmm akmal sesi yang keempat ni kita nak lihat kesilapan hmm. yang sering dilakukan oleh calon okay. sebenarnya dia bukan kesilapan sangat dia hmm. lebih kepada kelalaian calon Baik. Sebab tu saya nak kongsikan di sini sebab saya nak elakkan calon-calon untuk buat kesalahan yang kita kata macam tak patut kita salah pun sebenarnya Baik. Dan ya? menyebabkan kehilangan markah ya tu sebenarnya jadi kita lihat contoh-contoh uh, kesilapan yang biasanya dilakukan oleh calon okay. tidak menulis jawapan semula setelah memadamnya jika kita lihat di sini, mm -hmm. uh, padankan bahagian utama kapasitor dengan fungsi penyataan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E pada ruang jawapan. Okay. Kita lihat calon dia tulis A, B, A, D, B, C. Kemudian kita tengok dia padam. Kalau okay, nah, dia padam okay. tapi dia dah lupa untuk tulis semula jawapan. Alah sayangnya. Ya, jadi dia tertinggal maka kurang satu markah dekat sini. Hmm. Ya, sepatutnya murid uh, semak semula. Kalau saya punya nasihat, jika hmm. ada buat pem pembetulan... Terus buat jawapan. Jangan okay. tinggal. Kadang-kadang kita akan terlupa. Kita lihat kesilapan yang kedua, tidak mengisi jawapan disebabkan tidak memahami arahan soalan. Disebab itulah saya pesan sangat-sangat untuk semua calon-calon, sila baca soalan betul-betul dan faham kehendak soalan. Seperti dalam soalan ini padankan peringkat sumber itu dengan pernyataan betul dengan menulis A B C pada ruang jawapan. Walaupun diberi A B dan C tetapi pada ruang jawapan ada 5 bahagian dalam ruang jawapan. Mana lagi P2 nya? Ya, jadi arahan soalan meminta calon menjawab 5 tempat kosong dengan menulis jawapan A B atau C. Ya. Tapi sekarang apa yang kita lihat calon tidak menulis untuk dua ruangan tersebut. Hanya tiga ruangan di atas saja C A dan B. Sepatutnya di bawah uh, tadi pun Pelajar hmm. kena tulis jawapan. Jawapan juga. Ya, kena faham soalan betul-betul. Okey. Dan seterusnya kesilapan yang ketiga iaitu jawapan berulang disebabkan tidak memahami soalan. Sekali lagi sebab tidak memahami soalan. Padankan bahagian utama guru di tangan dengan penyataan fungsi yang betul dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. jawapan. Diberi empat pilihan. A, B, C dan D. Ha, jadi Dan tempat ruangan pula pun ada empat ruangan. Jadi, uh -huh. kita lihat jawapan murid telah tulis D, B, B. Sekali lagi, murid tulis B. Oh, ya? okay. Sepatutnya, mana huruf C? Uh -uh. Ah. Sebab, uh, inilah saya kata kelalaian. Ya? Kita lihat, soalan tu dia minta empat dan ada empat pilihan jawapan juga diberi. Uh -huh. Kita teruskan, kita lihat uh, kesilapan yang keempat. Yeah. Iaitu, jawapan lebih dari satu. Uh -huh. Uh, disebabkan tidak memahami arahan soalan. soalan. Okey. boleh. Dalam ini uh, kita lihat diberi ya, soalan P, Q, R, S dan T adalah uh, pernyataan jenis elemen pemanas. Ya, di sini untuk pernyataan ini P, Q, R, S dan T kita lihat soalan pilih tiga pernyataan elemen pemanas jenis polimer dengan menulis P, Q, R, S dan T pada ruang jawapan. Okey. Diberi daripada P hingga ke T. Tapi uh, ruangan jawapan ada tiga saja. Hmm. Ha, murid tidak perlu tulis semua huruf tu di situ. Kalau oh. kita lihat dalam soalan ni, dalam satu kotak tu uh, calon tulis P dan Q dan satu kotak lagi R dan A dan uh, R dan S hmm. dan satu kotak lagi T. Yang T itu betul lah satu je pilihan. Tetapi untuk yang pertama dan kedua tu ada dua huruf di situ. Kalau dia tulis P, lepas tu dan uh, kotak kedua S, dah dapat dah tiga markah, ya, Cikgu. Ya, betul. Ini saya kata uh, perlu diberikan perhatian, ya. Mm -hmm. Arahan soalan meminta calon menjawab tiga tempat kosong sahaja dengan menulis jawapan P atau Q atau R atau S atau T, ya. Yeah. Uh, sila uh, beri perhatian, ya, murid-murid, untuk soalan-soalan macam ni. Kita sayang sangat. Sayang, no? Ya. Oh. <laughs> Seteruskan dengan kesilapan yang kelima iaitu jawapan menulis menjadi melaka disebabkan tidak memahami arahan soalan. Baik. Soalan minta lain, lain yang murid-murid uh, buat. Uh -uh. Berdasarkan Raja Empat, lengkapkan Raja Blok ketua dengan menulis nama komponen pada ruang jawapan yang disediakan. Okay. Yo. Kita lihat sini, nama komponen. Okay. Arhan soalan meminta calon menjawab empat tempat kosong dengan menulis nama komponen dan bukannya melakar sim, semula simbol. Kalau kita lihat dalam jawapan yang ditulis ni, yang berwarna biru ni, calon telah melukis simbol, simbol untuk pemasa, simbol oh. untuk si pemilih pemanas, simbol elemen pemanas dan simbol lampu pandu. Sedangkan kehendak soalan dia perlu menulis nama komponen. komponen, iaitu nama dia pemanas. Tulis pemilih pemanas elemen pemanas dan lampu pandu tuliskan nama sahaja sayanglah ya jadi tolong baca dan fahami kehendak soalan, soalan. Kita teruskan kita lihat kesilapan yang seterusnya itu lakaran pendawaian menggunakan sambungan T yang salah okay. apa maksud sambungan T yang salah ya kita tengok ya di sini kalau dalam uh, litar pendawaian tidak ada sambungan T sambungan T tidak dibenarkan kerana sambungan T ini boleh membawa maksud yang lain sebenarnya. Okey. Jadi, apa lakaran pendawaian secara simpang T adalah salah dalam lakaran pendawaian. Lakaran yang betul adalah dari terminal ke terminal. Apa maksud terminal? Maksudnya ini, tambatan ni. Ni kita hmm. panggil terminal. Sambungannya dari terminal ke terminal. Bukannya sambungan daripada da pendawaian ke pendawaian. Oh, dia sambung dekat ya, situ. Ya, sepatutnya kita kena tengok jawapannya di sini. Oh, dia Tadi terus. ya yang merah ni uh, uh. sepatutnya yang ini ni. Dia kena naik dulu sambung di terminal kemudian baru sambung pula ke Swiss. Oh. Okay. Ha, ini ini adalah jawapan yang betul. Ha, sebelum pastikan dan kalau berlaku uh, macam macam um, uh, ber bersentuh juga kan ah uh, mm -hmm. biru dengan merah ni kita perlu buat jumper atau pelompat di sini macam ni yang biru ni okey ini murid-murid dah pelajari kan ya yeah, ini kan? memang okay. dah ini adalah kemahiran uh, untuk melakar litar pendawaian memang murid-murid dah pelajari so kita jangan buat kesilapan-kesilapan uh, yang sebenarnya kita dah Faham. pun biasa kan. Kadang-kadang ha, uh, uh, gementar kan murid-murid. Kena bertenang. Dan juga overconfident juga cikgu ya, kan. Ya betul. Kadang-kadang hmm. overconfident pun boleh berlaku juga. Sebab dia dah biasa buat, dia dapat soalan cepat-cepat je nak jawab. Ya, terus. Ya. Hmm. Kita lihat seterusnya kesilapan yang ketujuh. Tertinggal langkah tidak menulis rumus dan silap operasi tolak menjadi tambah. Untuk pengiraan kos Memang kena hati-hati Ini adalah beberapa uh, Contoh kesilapan yang sering dilakukan oleh calon Iaitu uh, Langkah satu Tidak ditulis Menyebabkan kehilangan markah. markah Yang tadi saya kata dalam bentuk kurungan tu kan yeah. Perlu dinyatakan Perlu ditunjukkan Kalau murid tak buat tu Dia dah hilang satu markah Kadang-kadang sebab ada kalkulator kan Jadi dia tekan kalkulator Terus tambah let, uh, dia, dia tak, tak tulis Jalan kerja, dalam kerja. Uh, Jawapannya betul Tapi tertinggal Okay. Ya, satu langkah. Yang kedua ialah rumus kos projek tidak ditulis menyebabkan kehilangan markah. Formula ataupun rumus ni perlu ditulis hmm. untuk kita dapat markah. Kenapa dia penting? Sebarulah murid dia uh, ataupun calon, dia faham bila diberi maklumat, di mana maklumat tu nak dimasukkan. Apakah operasi yang perlu dilakukan? Baik. Uh, ini pun memberi markah juga. Sayang kalau tertinggal dan ketiga kesilapan operasi tolak menjadi tambah menyebabkan kehilangan markah seperti yang saya ingatkan tadi kalau kita sebut keuntungan kita tambah kita hmm. sebutkan pengurangan ataupun uh, rugi Kerugian, kita kena tolak, kita tolak. dalam kes ni kita lihat pelajar telah buat tambah sedangkan dalam soalan dia kata jika pengurangan diberikan sebanyak 10% Ah yang ni yang macam aku kata tadi tu hmm. dia overconfident. Ah oh. bila dia tengok je dia ingat dia, semua nak kena tambah. Pengurangan. Ya. Yeah. Ingat tolak. Bila pengurangan kita kena tolak di sini. Tolak 10%. Bukannya tambah 10%. Ya. Yeah. Dan akhir sekali kita lihat a kesilapan yang ke-8 jawapan tidak tepat dengan simbol kerosakan, penulisan langkah tidak penuh, kesilapan komponen yang dibaik pulih dan langkah keselamatan yang berulang. Apa maksudnya ialah di sini kita lihat ya. Soalan dia kata macam tadi juga kipas berpusing dengan perlahan, simptomnya. Okay. Kedua-dua jawapan salah kerana tidak bertepatan dengan simptom berpusing dengan perlahan. Jawapan sepatutnya ialah kapasitor dan motor macam tadi. Sedangkan calon telah menjawab fuse dan talian bekalan. Hmm. Kalau fuse dan tali talian bekalan yang rosak ya Akmal, kipas tu dia tak berpusing langsung. Simptom dia ialah dia tidak boleh berfungsi langsung. Okay. Kalau fuse terbakar atau talian bekalan terputus, kipas tu tak hidup. Ha, tapi soalan dia tadi, dia bagi simptom hmm. berpusing secara perlahan. Ah. Ha, macam tu. Okay. Kemudian kita lihat, langkah tidak lengkap kerana tidak menulis jawapan penuh dan terdapat kesilapan komponen yang dibaik pulih. Apa maksud langkah yang tidak lengkap tu? Hmm. Kalau murid tak ikut akronim yang saya bagi tadi tu, yang saya say. Udang galah. Ya, yang udang galah tu. Aha. bari beli udang galah pasti untung tu. Ha, dia akan mula menulis dalam keadaan yang uh, langkah yang yang uh, bercampur-campur tak ikut oh, susunan. Uh, dia tak ikut susunan. Dia akan banyak kehilangan markah di situ. Walaupun Kailangan. betul, tapi yeah, susun atau yang yeah. tidak betul pun. Yeah. Okey. Dan uh, komponen uh, kesilapan pada pemilihan komponen jika soalan di, eh tadi dah salah fuse uh -huh. dan dia tak tulis fuse dengan calon itu. Kalian bekalan. bekalan. Maka dalam langkah pun pasti salah sebab komponen yang diganti ialah fuse dan tali bekalan. Habis ha, lah. Ya. Yeah. Dan ketiga, langkah keselamatan yang ditulis pada bahagian C mengulangi yang telah dijawab pada bahagian B. Seperti yang kita tahu tadi dalam langkah baik pulih yang pertama tu kita ada langkah keselamatan kan? Betul. Pastikan uh, swiss dan cabut palam tiga pin tu. Pastikan swiss dimatikan dan cabut palam tiga pin. Hmm. Langkah keselamatan tersebut tidak boleh ditulis lagi sekali lagi untuk soalan C. Hmm. Kerana soalan C juga mintakan cadangkan dua langkah keselamatan semasa membaik pulih kipas meja. Di sini apa yang calon telah buat? Yang pertama tu betul, hmm. tangan uh, memastikan tangan adalah kering tetapi yang kedua tu telah mengulang langkah keselamatan yang sama dalam soalan bahagian B tadi. iaitu depan tiga pin. Sepatutnya ah. calon guna jawapan yang lain seperti menggunakan peralatan pengujian yang betul mm -hmm. ataupun memakai pakaian yang uh, yang sesuai. Ada banyak langkah-langkah keselamatan. Betul tu cikgu. Saya rasa okay. itu saja. Ini cikgu. Macam mana kita nak jawab pula? Ah yang ini ini jawapan yang terbaik ni. <laughs> cikgu, ah mungkin cikgu boleh kongsikan juga lah kan tips-tips kepada calon-calon -calo SPM di luar sana sebelum mereka memasuki dewan peperiksaan. Mungkin cikgu ada pengalaman sendiri ke yeah. untuk kongsikan tips-tips kepada calon-calon -calo SPM di luar sana? Uh, sepanjang uh, saya mengajar ni 18 hmm. tahun ni saya saya pun pernah jadi uh, pelajar, saya Betul. pun faham perasaan pelajar. Yeah. Saya nak beri nasihat yang pertama sekali mesti bertenang. Ha. Ya sewaktu uh, yang kita nak menduduki peperiksaan ni kita dah tak payah nak pening-pening kepala kita bertenang saja. Hmm. Kita dah buat sahabat baik, kita dah belajar betul-betul dalam kelas, cikgu-cikgu semua dah banyak membantu dan saya pasti rakan-rakan saya, cikgu-cikgu MP1 Malaysia ni hmm. memang dah siapkan murid-murid calon-calon SPM ni untuk menjawab uh, kertas uh, kertas satu ni hmm. uh, dan uh, bila kita bertenang kita akan jawab dengan lebih baik. Kita akan baca soalan betul-betul kan? Yeah. Uh, dan uh, saya harap ya. Hmm. Calon-calon uh, Supaya jangan datang awal okay? Jangan bersiap sedia Segala alatan yang perlu dibawa Seperti kalkulator Uh, seperti pen uh, warna apa yang keperluan-keperluan tu susun dan uh, supaya kita tidak kalut nanti bila last minute kan kita jadi gementar kan Betul. ha itulah tip saya kepada murid-murid saya dan untuk yang last ni kita buat ulang kaji secara kita kata smart lah kan study smart ha ya yeah. saya rasa gugup lah tadi boleh eh, cikgu tak, saya <laughs> memang nantikan ha, temu janji saya dengan anak, -anak murid saya 29 March okay. hari Selasa yeah. ya uh, pukul 2.30 petang Aha. hingga 4 Tengah petang TV mana cikgu? Ah, itu TV yang terbaik tu <laughs> <Yeah>. So <laughs> pun murid-murid Pasti kita tunggu tarikh teramat tu Untuk selesaikan nah, Jawab sehabis baik Untuk kertas uh, SPM MPED Kod kertas 901 Palang 1 Baik Terima kasih banyak-banyak Cikgu Farahida kita, kita ya. Telah kongsikan Kepada cacor SPM Dua Sari, Terutamanya Yang mengambil mata pelajaran uh, Menservis peralatan elektrik Domestik ini Dan mungkin saya tambah Sikit juga ha, Kalau boleh sebelum nak masuk Ke Dewan Perperiksaan Minta dulu restu Ibu bapa dan juga Cikgu. Iya. Ya, ya. Okey baik kita akan berjumpa lagi insya-Allah. Terima kasih sekali lagi cikgu. Baik, beranak semua jaga diri. All the best. Saya Akmal Nazri. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Bye bye.